السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Wala hawla wala quwwata illa billahil al aliyil azim. Amma ba'du. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan limpah rahim dan kasih sayangnya sekali lagi kita dapat bertemu secara maya dan meneruskan pembacaan kita daripada risalah bagi tafsir ayat Ar-Rahmanu alal Arsyistawa karangan Dr. Said Foda semoga Allah memudahkan segala urusan kita قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا في علومه في الدارين امين واما حرف ثم المذكور في القسم الاول التفصيلي كرابط بين المعنى الاول منه والمعنى الثاني والذي تكلمنا على معناه في هذا الموضع فيقابل حرف الواو المذكور في قوله تعالى: ألا له الخلق والامرُ فحرف الواو هنا يربط بين جزئي المقسم الثاني الاجمالي ويفيد ان الخلق مصاحب وغير متخلف مطلقا عن الامر الذي هو التدبير وهذا فيه توكيد ان حرف ثم لا يجوز ان يكون معناه الترتيب مع التراخي كما قلنا بل الترتيب بلا تعقيب بل الترتيب بلا تعقيب Dan ada pun huruf Thumma yang disebutkan di dalam bahagian pertama jenis tausil Thumma. Maka dia seperti pengikat di antara makna pertama Minhu daripadanya Nyabah daripadanya ya al-qismil awal at-tafsili summa seperti pengikat di antara makna pertama dengan makna yang kedua daripadanya iaitu tafsili Inna rabbakum alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa Thumma mengikat antara ayat sebelumnya dan selepasnya. Walladhi takallamna ala ma'nahu fi hadhal mawdu' Mawdu' Ini alladhi takallamna ni ataf kepada al-ma'nal awal. Maksudnya huruf zuma ini mengikat antara makna yang kita bicara perkara yang kita bicarakan maknanya di tempat ini. Maka fayuqabilu harf al waw mazkur maka fa yuqabilu qabilu tu kembali kepada harfu summa maka huruf summa berada ...pada kedudukan huruf waw. Fayuqabilu maksudnya... ...fayuqabilu harfu thumma... ...harfal wawil madhkur. Huruf thumma... ...berada pada bandingan huruf waw... ...yang telah disebutkan di dalam firman Allah... ...alalahul khalqu wal amr. Haa, ingat apa yang Syekh ingin sampaikan... Iaitu sebenarnya kalau kita buat mukabalah Kisim tafsili dengan kisim ijmali Di manakah sudut ijmali pada kisim ijmali Al-khalqu adalah ijmal kepada Inna rabbakumullahu alladhi khalaqasamawati wal-aw Al-amru adalah ijmal kepada Ar-Rahmanu alal stawa thumma istawa alal arsh. Okey. Dan waw yang ada pada ala lahul khalq wal am sama seperti thumma yang ada pada ayat sebelumnya. Ha. Waw yang ada pada ala lahul khalq wal am sama seperti thumma yang ada pada ayat yang sebelumnya. Fa harfu waw maka huruf waw di sini di sini ni maknanya apa? Kuna ini Huna kembali kepada apa? Al-Qismi Al-Thani Al-Ijmali Wow Di sini kembali kepada apa? Huna itu marja' ad, uh, adalah Al-Qismi Al-Thani Al-Ijmali Maka huruf waw di sini mengikat di antara dua juzuk. Aa, dalam dalam risalah ni dia tulis muqassam. Zahirnya mim tu tak ada. Mim tu tak ada. Yarbitu baina juz'ayil qismi thani. Mengikat di antara dua juzuk bahagian yang kedua tanpa ada mim. Mengikat di antara dua juzuk bahagian yang kedua yang ijmali. Wa yufidu anna al-khalqa musahibin wa ghayru mutakhallifin mutlaqan 'anil amri alladhi huwa at-tadbir wa yufidu wa yufidu huwa tu kembali kepada harfu waw huruf waw dalam ayat alalahul khalq wal amr memberi faedah dan memberi faham bahwasanya penciptaan bersama dan tidak tertinggal secara mutlak daripada apa daripada perintah yang dia adalah bermaksud tadbir Al-Amar tu dalam ayat Alalahu al-khalqu wal-amru Al-amru di dalam ayat ini maksudnya at-tadbir faedah waw yang ada pada Alalahu al-khalqu wal-amru Waw di sini memberi makna jamak Menghimpunkan antara kedua-dua perbuatan ini Ataupun menghimpunkan antara kedua-dua perkataan ini Apa yang huruf waw ingin dapat difahami daripadanya Bahawasanya Khalku dengan amar Ataupun tadbir Penciptaan dan pentadbiran Kedua-duanya adalah musahib sekali Ghairu mutakhalif tidak tertinggal dia sekali wa hadza fihi taukidun ini ha, ini ni apa ni ini apa ni ini ha, apa, ni ini, ini boleh kita kata ma zakarna min anna harfal waw yufidu il akhiri ini ni malikan kepada apa ini ni ini apa ni ini iaitu apa yang kami telah nyatakan bahawasanya huruf waw di sini memberi faedah makna apa? Memberi faedah makna musahib dan juga ghairu mutakhallif. Ini padanya terdapat taukid penegasan bahawasanya huruf summa di sana huruf summa di dalam uh, qisim at-tafsili tidak harus bahawasanya summa di sana itu maknanya tertib. Summa di sana tak boleh kita kata maknanya adalah tertib ma'at tarahi. Maknanya tertib ma'at tarahi. Kama kulna balit tertibu balit tertibu bila ta'qib. Ha, bila ta'qib Balit tertibu bila ta'qib ha, ini Sebelum ini pun kita dah sebut dah Tentang masalah ibarat ni ha, Sebab kalau ta'qib Bila sebut tertib Dia mesti ada ta'qib Ta'qib ni maksudnya Perkara pertama berlaku dulu Baru perkara yang kedua berlaku. Di sini ditulis bahkan dalam ayat ini dia memberi makna tertib. Ha, memberi makna wow. Dia kalau wow ni seperti mana yang kita belajar muktamadnya wow ini dia memberi makna jamak. Perka dua perkara itu berkumpul. Wow memberi makna jamak tanpa memberi makna tertib Maksudnya mungkin sahaja ada tertib, mungkin sahaja tak ada tertib. Mungkin sahaja ada tertib, mungkin sahaja tiada tertib. Kesimpulannya apa yang Syekh nak sampaikan, wow uh, wow di dalam ayat ini adalah makna ijmali bagi summa. Di summa di sana maknanya wow apabila dibuat mukabalah seperti itu dia me menegaskan apa yang telah Syekh uh, berpandangan dengannya bahawasanya sumah di sana bukanlah memberi makna yang asal bagi makna sumah iaitu ada tarahi yang ingin dinafikan ialah tarahi tarahi maksudnya ada fatrah ada jarak masa antara khalqun dan juga tadbirun Maka ini adalah makna yang fasid. Makna yang tidak benar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wa bihada. Dan dengan ini. Dengan ini, dengan ini. Ini maksudnya apa? Dengan apa yang kami dah nyatakan tadi. Taktamilu haikaliyatul ayah. Haikaliyatul ayatil karimah dan tazdadu wuduhan fi adhanil qurra'il kiram dan dengan ini dengan ini kembali kepada apa tu dengan ini maksudnya dengan apa yang kami telah jelaskan secara panjang lebar sempurnalah Aa, rangka ayat yang mulia ini setelah kita memperincikannya dan kita jelaskan ayat ini dengan membahagikannya kepada dua Dengan melakukan nazar Dengan melakukan ta'amul Secara mendalam Sempurnalah Sempurnalah rangka ayat ini Dah nampak depan mata Bagaimana cara nak faham ayat ini Dan bertambahlah ia tazdad Hiyah kembali kepada al-ayah Bertambahlah ia ia ayat jelas dan nyata di zihin di dalam minda di dalam fikiran pembaca-pembaca yang mulia. Wa ammal qismu thalithu minha dan adapun qism yang ketiga daripada ayat fahuwa apa dia? fa wa qawluhu ta'ala tabarakallahu rabbul alamin qism yang ketiga daripada ayat adalah firman Allah tabarakallahu rabbul alamin tabarakallahu rabbul alamin ingat balik bagaimana ayat ini dibahagikan ayat ini dibagikan kepada tiga. tiga bahagian yang pertama Al-Qismul Awalu At-Tafsiliyu Yang kedua Al-Qismul Thani Al-Ijmaliyu Yang ketiga Khatimatun Munasibah Di sini kita akan mula membicarakan tentang Khatimatun Munasibah Tabarakallahu Rabbul Alamin Wahiyah Hiyah itu dikembalikan kepada ayat tabarakallahu rabbul alamin ya. Ah ha, maksudnya ayat ini adalah penutup yang munasabah yang bersesuaian yang berhubungan dengan makna-makna yang telah disebutkan daripadanya nya ayat. Maksudnya tabarakallahu rabbul alamin di hujung ayat tetapi dia mempunyai munasabah dengan ayat yang sebelumnya. Lianna, kenapa? Mengapa kita mengatakan yang demikian itu? Sebab apa kami kata bahawasanya Tabarakallahu Rabbul Alamin ini sebenarnya ada kesinambungan. Ada rilid. Ada hubungan dengan ayat yang sebelumnya kerana Lianna Rabbah Kerana perkataan Rabb Li'anna rabba tu maksudnya li'anna kalimatar rab. Li'anna rabba tu maksudnya apa? Li'anna kalimatar rab. Takdir kalimah. Kerana sesungguhnya perkataan rab. Kalimah rab. Kalimah rab. Kalimah rab ini mengandungi ia makna mudabbir li syu'unil khalqi. Al-alim bi ahwalihim Kenapa kita kata Ayat tabarakallahu rabbul alamin Ayat ini Ada munasabah Dengan yang sebelumnya Kerana apa? Kerana Li anna rabba'ai Li anna kalimatar Kenapa kita takdirkan begitu? Sebab Fa'il selepasnya dibawa mu'annas Maka kita takdirkanlah. Kalau muzakar kita takdir Li anna kalau muzakka kita kalau muannas kita takdir lianna kalimat rabb kalau muzakka kita takdir lianna lafza rabb kerana kalimah rabb itu mengandungi makna apa yang mentadbir urusan-urusan makhluk yang mengetahui keadaan mereka iz la tadbira bila ilmin sebab apa kita kata di dalam makna tadbir itu ada makna mengetahui. Kerana apa? Kerana tadbir ini adalah farak daripada ilmu. Alim. Mudabbir adalah farak daripada alim. Tidak mungkin sesuatu zat itu mentadbir kalau tiada ilmu. وَهُوَ الْمُرَبِّي لِخَلْقِهِ أَدَّالُ عَلَى مَا فِيهِ خَيْرُهُمْ Dialah Allah yang menjaga makhluk-makhluknya, yang menunjukkan ia, maksudnya menunjukkan kepada makhluk-makhluknya perkara yang di dalamnya ada kebaikan untuk mereka khalas. Jadi apa apakah uh, kaitan dengan yang apa Syekh ingin sampaikan? Sekarang ingat betul-betul, sekarang Syekh nak buktikan perkataan beliau bahwasanya tabarakallahu rabbul alamin adalah penutup bagi ayat yang munasibah. Poin dia munasibah. Apa munasabah ayat tabarakallahu rabbul alamin dengan makna yang sebelumnya? Aa, untuk bawa kepada pembuktian tersebut maka syekh syarahkan dulu apa makna rab Arab itu maknanya al-mudabbiru li su'unil khaliqi wal alimu bi ahwalihim rabb maknanya yang tadbir yang tahu setelah kita faham rabb itu adalah yang mentadbir lagi maha mengetahui maka kita dah boleh membawa conclusion kepada apa yang ingin disampaikan iaitu khatimatun munasibah wa man kana kadzalika dan zat yang sedemikian itu kalau zat itu sifatnya mudabbir sifatnya mudabbir dan juga alim istahaqqa an yakuna mubarakan wa ma'budan min al makhluqati izharan minhum li syukrihi ala ma an'ama bi alaihim maka kalaulah ...Rab itu sifatnya sedemikian rupa... ...layaklah, berhaklah... ...Rab itu bahawasanya dia adalah Rab yang... ...mubarakan, yang sempurna... ...yang disembah daripada makhluk-makhluknya... ...kerana mereka menzahirkan kesyukuran kepadanya... ...atas apa yang dia nikmatkan. Maka sesuailah hujung ayat itu... ...Fatahbarakallah... Fatabarakallahu Rabbul Alamin ha, Dalam perkataan Rab Ada makna khalqun Ada makna tadbir Bukankah sebelum ayat Tabarakallahu Rabbul Alamin Ada keterangan apa? Keterangan khalqullah wa tadbirullah Maka di situ Zahirnya munasabah Antara keseluruhan ayat Antara satu dengan yang Yang lain Kemudian muka ke surat keempat. Hadza hu. Hadza huwal mafhumu minal ayati kama yafhamuhul aqilun. Inilah kefahaman bagi ayat ini seperti yang difahami oleh orang-orang yang berakal. Siapa baca ayat ini yang dia nampak apa yang Allah ingin sampaikan. Orang yang berakal Bila dia baca ayat ini Maka dia boleh faham Magmun akidah Yang ingin disampaikan daripada ayat ini Wa kullul ayatillati warada fiha zikrul istiwai Nafhamu binafsil uslu bil madhkur Kata Syekh Jadi kita ni Bila berdepan dengan ayat istiwa Cara kita memahami ayat tersebut Seperti saya sebut semalam Jangan fahami ayat itu secara mujarat Ayat itu tidak boleh difahami dengan kita togelkan dia Kita ambil semata-mata perkataan istiwa dan kita maknakannya Dalam keadaan kita tidak melihat sebelum dan selepas Maka dia akan membawa faham Makna yang fasid Makna yang salah ha, Maka syekh memberi kaedah umum Setiap ayat-ayat yang datang padanya Sebutan al-istiwa Sayugia kita fahami ayat tersebut dengan Cara dan metod yang sama yang telah disebutkan iaitu apa kita faham ayat itu dengan melihat sebelum dan selepas dengan nazar dengan tadabbur barulah kita boleh sampai kepada kehendak ayat tersebut walau aradna kata syekh lagi walau aradna zikra jami'i adillatina ala ma dzakarnahu huna في فهمنا لهذه الايات لا لازمنا افراد كتابين خاصين والمجال لا يتسع هنا الاكثر مما مضى لاكثر مما مضى kemudian syekh tegaskan pula kalaulah kami syekh kata, kalaulah kami ni mahu menyebut semua dalil bagi apa yang kami telah sebutkan apa dalil bahawasanya summa makna waw Apa dalil adanya tafsir Adanya ijmal dan seumpamanya Kalau kami nak sebut dalil Apa dalil bagi kefahaman kami terhadap ayat ini Maka kami hendaklah Sepatutnya mengasingkan satu kitab yang lain pula Untuk bagi dalil atas dalil Untuk bagi dalil atas kefahaman Ha. Sebab itu, kefahaman ini Dia tak boleh kata Saya faham begini Semua kita layak bercakap Bukan begitu kaedahnya Bukan asalkan kamu ada mulut Kamu boleh bercakap Bukan asal kamu ada akal Kamu boleh berbicara Hakim yang menghakimkan kita Hendaklah al-adillah Al-qawa'id Al-usul Al-musallamah bainana Hendaklah Perkara-perkara itu yang jadi dalil Bukan asalkan Saya ada otak Saya boleh faham Saya boleh bercakap Semua orang boleh bercakap Tidak Bukan semua orang boleh bercakap Bukan semua orang boleh berkeras Atas pemahaman dia Tidak boleh Itu namanya israr itu namanya apa? Israr Kalaulah kaedah itu yang dijadikan sebagai metod Asalkan ini yang saya faham Maka kamu tak boleh salahkan saya Ya Sebab itu ulama mengatakan Berdasarkan hadis yang dikatakan sebagai dapat pahala ni Kalau orang itu memang mustahid apa maksud kalau orang itu memang mujtahid Memang dia mempunyai latar belakang ilmu Yang membina kefahamannya di atas Ataupun berasaskan Kawaid dan usul Bukan dilepaskan secara mutlak Untuk Abu dan Ahmad berbicara Siti dan Maryam boleh bercakap asalkan dia ada mulut bukan begitu kaedahnya wallazi nuridu at-tanbiha ilaihi huna huwa an hadhihi al ayat wa masilatiha tatakallamu an af'alillahi wa ma yajibu alaina tujaha tujaha Allah taala tab'an لما أنعم به علينا ولم ولما أحاطنا به من نعمة لا تنكر Kenapa? Ha, Syekh jawab soalan. Soalan kan ada tiga. Syekh jawab ni, kalau tengok sekali imbas, mungkin yang bertanya tu, dia tak nampak. Apa kaitan selama yang setakat yang kita dah baca ni, apa kaitannya dalam menjawab soalan? Setakat yang kita sudah baca, apakah kaitannya dengan menjawab soalan? Aa, jadi di sini Syekh terangkan. Mengapa di dipanjang lebarkan mukaddimah? Mengapa bukan sesuatu yang abas, bukan sia-sia tetapi ada wajahnya kerana ada masalah-masalah ada perkara-perkara yang sebelum kita nak terang ni kita perlu bina mukadimah dulu kalau si bertanya tidak faham mukadimah ini dia tak akan dapat faham kepada jawapan dengan baik ha, sebelum saya nak jawab soalan kamu kamu dengar dulu keterangan tentang pembahagian ayat ini dengar dulu setelah dengar setelah hadam setelah faham barulah layak kamu mendapat jawapan kalau mukadimah ini belum masuk dalam otak tidak difahami dengan baik kalau diberi jawapan bagi peringkat seterusnya jawapan itu nanti tidak akan dapat dihadam Masalahnya bila... ...kamu tak dapat faham jawapan... ...kamu salahkan kami... ...sedangkan salah itu pada maklumat yang tak cukup. Maklumat yang tidak cukup dalam otak. Dalam minda kamu. Sepatutnya sebelum nak faham masalah ini... ...kena faham masalah yang lain dulu. Yang mana masalah yang lain itu menjadi asas... ...untuk dipecahkan, ditafrikan... ...fahaman seterusnya. Ini dipanggil... Menyusun maklumat Semalam tu dah dinyatakan Belajar kena ikut tertib Jangan terus langkah Sebab apa jangan terus langkah Kalau kita melangkah Kita akan gagal memahami yang ke depan Sebab syarat memahami yang ke depan itu Adalah memahami yang sebelumnya Ini dipanggil teknik faham Teknik faham Kalau tidak faham Jangan menyalahkan orang lain Mungkin salah diri sendiri Ada blok Di dalam akal Yang blok tu kena buka dulu Selagi kita berkeras Atas blok dalam akal Maka selagi itu Kita akan ada unsur israr Kita akan ada unsur Ta'asub dan seumpamanya Syekh mengatakan Yang kami ingin sampaikan wallazi nuridu at tambiha ilaihi huna yang kami mahu memberi peringatan kepadanya di sini apa dia ni yang panjang lebar kami cerita daripada semalam apa yang kami ingin sampaikan ini ini dengar betul-betul bahawa -betul. bahawasanya ayat ini dan seumpamanya berbicara tentang af'alullah Ayat ini sedang menerangkan tentang sifat af'al bagi Allah. Bukan ayat ini nak terang ni Allah ini anggota dia macam mana? Cara duduk dia bagaimana bukan. Ayat ini kalau daripada segi faedah untuk makhluk ialah apa ialah menerangkan tentang apa yang Allah buat ingat poin ini untuk menatangkan rasa agung dan besar dalam diri makhluk itu maksud dia bukan ingin menjelaskan hakikat zat Allah itu segi duduknya kalau hanya sekadar duduk kalau hanya sekadar duduk yang nak disampaikan tidak ada makna ingin menzahirkan azamah bukan ayat ini bukan menerangkan sifat zat Allah tetapi ayat ini menerangkan af'alullah af'alullah inilah yang sesuai difahami menurut konteks Nanti Syekh akan sorot ayat sebelum tu lagi. Kalau tak faham juga, kita bawa ayat sebelum ayat 54 ni. Kalau tak faham juga, apa yang kita sampaikan, kita akan bawa ayat sebelum tu lagi. Untuk membuktikan, untuk menjelaskan, bahawasanya ayat ini bukan nak terang Allah duduk ke tak duduk. Tetapi ingin menerangkan apa yang Allah buat supaya apa supaya dalam hati itu datang azamah kepada Allah lalu menolak manusia bersyukuri nikmat-nikmat Allah itulah maksud Al Quran. Adapun untuk manusia tahu hakikat Allah itu luar daripada jangkauan akal mereka tak perlu mereka tak perlu tahu hakikat hanya perlu tahu atharu atharu zatillah atharu af'alillah sudah cukup untuk mendatangkan rasa azamah dalam diri mereka wallazi nuridu at-tanbih ilayhi huna huwa anna hadhihi al-ayat wa mathilatiha tatakallamu an af'alillahi wa yajibu alaina tujahi Allah taala tab'an lima an'ama bihi alaina wa ahatana bihi min ni'matin la tunkaru ayat ini dan seumpamanya berbicara tentang af'alullah dan apa yang wajib atas kita untuk melakukannya tujah Allah kepada Allah sebagai menyusuli bagi nikmat yang dia berikan kepada kita dan bagi apa yang dia liputi kita dengannya daripada nikmat yang tidak dapat diingkari walaisal muradu bukanlah maksud di sini maksudnya di dalam ayat ini walaisal muradu huna mutlaqan al kalamah ala sifatiz zatiyah lillahi ta'ala bukanlah secara mutlak di sini bukanlah secara mutlak di sini untuk berbicara tentang sifat zat Allah bukan ayat ini bukan ingin membicarakan tentang sifat zat Allah tetapi sifat af'alullah sebab apa kami cakap macam tu? Ha? Sebab apa? Kamu tanya, kamu tanya soalan tadi kan? Orang tu kan tanya soalan. Istawa tu sifat Allah. Sifat Allah. Sifat Allah. Ya, dia sifat Allah tapi sifat af'al bukan sifat zat. Dia adalah apa? Sifat bagi af'alullah bukanlah yang dimasukkan di sini secara mutlak untuk menjelaskan sifat zat bagi Allah kerana semua yang ada di dalam ayat ini hanya senyap berbicara tentang perbuatan-perbuatan Allah yang yang apa yang dituntut yang ditunjukkan أوله صفات ذات الله إنما هو كلام عن أفعال الله تعالى التي اقتضتها صفاته الذاتية وليس الكلام عن صفاته الذاتية أصالة حبس اوكي okay. كمان الشيخ كتلاقي وبأسلوب آخر وبأسلوب اخر نقرر ان المراد من الايه انما هو اثبات احكام تصديقيه تتعلق بالله تعالى، اي انها تثبت ان الله تعالى هو خالق ان الله تعالى هو خالق العالم وهو يدبر ما فيه فمع ان الايه بمضمونها لا تتكلم مطلقا. عن صفات ذاتية لله تعالى كلاما مقصودا بالذات وإن كان متضمنا فإن الآيات التي قبلها والآيات التي وردت بعدها تتكلم لا عن الصفات الذاتية لله تعالى بل تتكلم عن وجوب طاعة البشر لله تعالى وعبادته لكونه مدبرا لشؤونهم خالقا لهم وهو نفس معنى الآيات wa huwa nafsu ma'na al-ayati mahallil kalami ah panjang kemudian syekh ah kita tak masuk betul-betul lagi pada inti perkataan istawa tu belum lagi panjang cara syekh nak terangkan ah memang itulah hakikatnya kena terang dulu panjang dulu sebelum tu kalau kamu tak faham kalau kamu tak fahamlah lagi, tak jelas lagi mese saya nak terangkan. Saya nak terangkan pula dengan uslub yang lain pula. Kok kata yang cara tadi tu tak faham? Tak jelas lagi wabiuslubin akhar. Dengan uslub yang lain. Dengan ungkapan yang lain, dengan cara yang lain pula kami ingin tegaskan. Apa dia? Bahawasanya yang dimaksudkan daripada ayat ini adalah mengisbatkan hukum-hukum tasdiqiah bagi zat Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? Dia hukum ni kan jumlah ni kan dia ada tasdik dengan tasawur. Jumlah kan ada tasdik dengan dengan tasawur kalau tasdik ini ya ataupun tidak Aa, ataupun dipanggil ayat penyata dipanggil apa ayat penyata maka yang dimaksudkan daripada ayat ini untuk mengisbatkan hukum-hukum tasdhiqiah hukum, -hukum tasdhiqiah ni apa iaitu dia adalah hukum yang jawapan dia ya ataupun tidak bukan ya ataupun tidak Benar ataupun salah Isbat ataupun nafi Mengisbatkan Hukum tasdiqiah, Iaitu apa? Mengisbatkan Allah mencipta Allah mentadbir Nak isbatkan hukum Nak datangkan khabar Yang mubtadaknya adalah Zat Allah subhanahu wa ta'ala Nak memberitahu Kepada Kepada apa? Kepada pendengar mengisbatkan hukum tasdiqiyah. Ya faham tu? Apa makna tasdiqiyah? isbatu syai'in li syai'in au nafyuhu anhu. Itu dipanggil tasdiq. Ataupun ma yahtamilul sidqa wal kadhiba. Kan itu dipanggil jumlah khabariyah. Tasdiqiyah. Dia bukan tasawur. Bukan tasawur. Tasawur ni dia apa? Mujarradun anil hukmi. Kita belajar dalam ilmu mantik Apa beza tasawur Dan apa beza tasdik Kalau tasawur ni Sesuatu yang mujarrad Anil hukmi Dia tidak ada hukum Dia hanya imajinasi Tetapi tasdik ini adalah Gabungan daripada beberapa tasawur Yang membentuk tasdik jadi yang dimaksudkan daripada ayat ini mengisbatkan hukum-hukum tasdik yang berkaitan dengan zat Allah tak faham lagi ha, ai dalam kitab ni dalam risalin banyak ai dah terang-terang lagi kok kata tak faham benda apa ni benda apa ni ahkaman tasdiqiyah ni ayat ni macam mujmal tak faham okey tak faham tak apa kita buat ai pula yakni bahawasanya dia anaha kembali kepada ayat bahawasanya ayat ini mengisbatkan An-Nallaha ta'ala an ta huwa khaliqul alam. Ha, tertinggal alif tu. An-Nallaha huwa khaliqul. Bukan khaliqul tu. An-Nallaha ta'ala huwa khaliqul alam. Wa huwa yudabbiru ma fihi. Habis. Kemudian... Tak habis lagi daripada segi penjelasan. Okey, kalau saya bawa ayat sebelum sumastawa alal arsh. Ayat sebelum dah bawa dah. Ayat selepas dah bawa dah. Dan daripada bawa ayat sebelum dan ayat selepas. Kita dah dapat satu kefahaman umum. Bahawasanya isi kandungan ataupun objektif ayat ini. Menjelaskan tentang af'alullah supaya manusia rasa dia mendapat budi daripada itu dia akan mensyukuri akan datang rasa keagungan kebesaran Allah Subhanahu wa taala maksud daripada manusia rasa kebesaran dan keagungan Allah maksud sebenar untuk manusia ialah supaya manusia taat itulah maksud dia merealisasikan firman Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun setelah saya buktikan dengan membawa sebelum dan selepas tapi masih dalam ayat yang sama cuma bahagian pertama bahagian kedua bahagian ketiga Mak kita telah takrirkan kita telah buktikan mazmun ayat ini bukan seperti yang kamu sangka ingin menerangkan tentang sifat zat Allah tetapi apa dia? Af'alullah. Kerana maksud daripada Af'alullah... ...menzahirkan rasa azamah. Rasa perlu bersyukur dalam diri hamba. Apa maksud me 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 menzahirkan rasa bersyukur? Rasa agung. Maksud dia supaya manusia itu dia taat. Dia tinggalkan larangan bila dia rasa besarnya Allah. Itulah objektif paling hujung untuk manusia. Bukti, bukti kita teruskan. Ha, ini sekarang ini saya nak buktikan. Bukti atas bukti. Fama'a annal ayata bimadmuniha dalam keadaan. Dalam masa. Ha, Dalam masa, dalam keadaan ayat ini isi kandungannya bukanlah berbicara secara mutlak Bukanlah secara pasti Bukanlah berbicara tentang sifat zat Allah Dengan perbicaraan yang menjadi objektif utama ha, Kalaman maksudan ha, Kalaman maksudan Maksudnya Bukan objektif pertama Utama ayat ini Nak terangkan zat Allah tu macam mana jadi ya, orang yang duk sibuk menisbahkan iat kepada Allah ini dia sedang membicarakan rupa bentuk hakikatullah adalah sesuatu yang luar ni fauqal idrak dan tak perlu untuk manusia yang perlu tahu adalah sifat-sifat Allah Subhanahu Taala itu pun sebenarnya secara hakikat manusia pun tak boleh nak capai tetapi kalau tak diterangkan, maka termahrumlah kebaikan yang besar daripada Ma'rifatullah. Maka kata Syekh dalam masa ataupun dalam keadaan aa, ayat ini isi kandungannya bukan bukan mahu membicarakan tentang sifat zat bagi Allah sebagai suatu perbicaraan yang menjadi objektif utama kalaman maksud dan bizen. Apa dia? Sebagai suatu bentuk perbicaraan yang menjadi maksud dan objektif utama wa na mutadhamminan walaupun secara jauh secara dalalah tadhammun makna itu tetap ada secara ijmali secara dalalah tadhammun tetapi maksud utama ayat ini bukan nak cerita tentang zat Tafakkaru fi khalqillah kan wala tafakkaru fi zatillah fa innal ayah Syekh kata dalam keadaan ayat ini isi kandungannya bukan nak cerita zat fa innal maka sesungguhnya ayat yang sebelum ayat ini dan ayat yang datang selepas ayat, ayat ni kan nombor 54 maksudnya ayat 51 52 53 tengok pula ayat sebelum tengok pula ayat selepas 55. Daripada keseluruhan ayat ini apa siak yang ingin disampaikan? Ha? Maka sesungguhnya ayat yang sebelumnya dan ayat yang datang selepasnya berbicara bukan berbicara bukan tentang sifat zat bagi Allah, bahkan berbicara ia tentang wajib ketaatan manusia kepada Allah dan sembahannya li kaunihi kerana dialah Allah yang mentadbir segala urusan mereka wa huwa nafsu ma'nal ayah wa huwa ni wa huwa tu kembali kepada apa kembali kepada li kaunihi mudabbiran li suunihim khalqihim li suuni apa ni li suunihim khaliqan lahum Maka ini adalah makna yang sama bagi ayat ini yang menjadi tempat perbincangan kita. Tajuk perbincangan kita atau tempat perbincangan kita. Walinah apa ni? Walitahsil hadzal ma'na nazkuru fi yali al-ayat tinggal salah tu. Fi ma yali al-ayati allati. Bukan ila tu. Bukan ila tu. Al-lati. al, -latih. al -latih. Dan. Bagi tujuan. Menghasilkan makna ini. Ha, kalau kamu tak puas hati. Kami punya penjelasan. Belum jelas lagi. Kami kan dah kata. Ayat sebelum dan ayat selepas. Menjelaskan sesuatu makna yang mana makna itu sebenarnya sesuai dengan ayat 54. Ah ha, kalau tak nampak ayat tu apa meh kami bawa sini apa ayat tu. Kalau kalau uh, dakwaan yang kami nyatakan rasa macam tak nampak, rasa macam kabur bagi tujuan menghasilkan makna ini yang tadi kami nyatakan, kami akan menyebut pada keterangan berikut... Akan... Ayat-ayat yang... Bukan ilah tu... allati Yang... Ayat-ayat yang... Sabakat... Sabakat... Ayatal istiwa. Ayat al-istiwa... Ayat-ayat yang... Datang sebelum... Ayat istiwa... Mahallul bahsi... Ha, baca mahalul ke... Baca mahali pun boleh... Kalau baca mahali... Dia adalah badal kepada ayat al-istiwa... Kalau baca mahalul, dia adalah khabar mentara mahzuf. Maksudnya, yang ayat-ayat yang datang sebelum ayat istiwa... Ayat istiwa yang merupakan tempat perbincangan. Uh, huwa mahalul bahsi, takdir. Hiya mahalul bahsi. Takdir dia apa kalau baca rafa? Hiya mahalul bahsi. Kalau baca uh, jar, dia jadi badal. Ayat istiwa ya, ia, iaitu tempat perbincangan. Perbincangan kita ini. Faham tak? Apa ayat sebelum tu? Faqad qala ta'ala wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidhu alaina minal ma' أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا باياتنا يجحدون ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا او نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل وَدَخَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَغُونَ Jadi, tengok kat sini. Ayat sebelum ni, cuba baca. Tengok sendirilah terjemahannya. Perihal ahli neraka, ahli syurga. Yang ahli neraka minta daripada ahli syurga, Allah berikan air. Kemudian ahli syurga kata kamu tak boleh dapat air orang kafir yang bagaimana yang jadikan agama mereka permainan ditipu dengan kehidupan dunia hari ini kami lupa mereka seperti mana mereka dulu kat dunia lupakan hari ini dan mereka ini sering mengingkari ayat-ayat kami sesungguhnya kami telah bawa datang kepada mereka kitab yang kami jelaskan dalam kitab tersebut Yang kitab ini datang dengan ilmu Dengan petunjuk, dengan rahmat Bagi orang-orang yang Yang beriman Hal yang zuruna illa ta'wilah Adakah mereka memerhatikan tafsirannya Hari yang akan datang tafsirannya Yaumayati ya'ti ta'wiluhu Hari yang datang tafsirannya mereka akan kata Alladzina nasuhu min qablu qad ja'at rusul hari itu nanti ke hari akhirat Baulah mereka kata oh dulu ke dunia telah datang rasul kepada kami bawa kebenaran adakah sesiapa yang boleh memberi syafaat kepada kami lalu kami boleh balik jadi ayat yang sebelumnya menerangkan tentang ketaatan dan kerugian orang yang tidak taat بولدة آية إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين Ini nampak kan. Nampak apa yang kena faham tu kena ikut flow syah ni. Panjang lagi cerita ni. Ah, ini panjang lagi dia punya cerita. Kalau kita tak ikut urutan perbahasan, jangan miss. Jangan miss urutan perbahasan. Kalau tak dia ni kira makan tak puas. Ah, kena ikut flow, kena ikut urutan perbahasan. Kalau kita ikut urutan perbahasan maka barulah kita faham. Kalau ka, sekarang ni kamu duk kamu yang pulun ambil saja perkataan istawa, ber, ber, berkerah dah bersungguh nak kata Allah duduk, Allah bersemayam, Allah duduk, Allah bersemayam. Sedangkan objektif ayat ini bukan seperti itu. Ah ha, itu yang Syekh ingin sampaikan. Kalau tak puas hati tengok satu ayat. Tengok ayat sebelum. 51, 52, 53. Tengok pula ayat selepas. Ha. Kalau tak puas hati sebelum tengok selepas. Dengan insaf. Baca ayat Quran. Faham maksud ayat itu diturunkan. Apa yang Syekh ingin sampaikan. Kita baca dengan hati ikhlas. Dan kita cuba fahami betul-betul. Ha? Allah... الله كده فهذه هي الايات التي سبقت سبقت الايه المذكوره لا ترى فيها ذكرا لصفه من صفات الله الذاتيه ولكنك ترى فيها تحديدا لعلاقه البشر مع خالقهم وتفهيمهم ان عليهم ان يعبدوه ويطيعوه فيما يأمرهم به ولا يخالفون امره لانه هو الذي انعم عليهم بنعمه الوجود وامم الايات التي تلت هذه الايات فهي تتكلم ايضا عن نفس الموضوع كما سترى maka ayat-ayat ini fahazi maka inilah dia ha tuan jemaah hadirin inilah dia ayat-ayat yang datang sebelum ayat yang disebutkan maksudnya ayat 54 kamu tidak mendapati di dalam nyonya apa ni ayat-ayat ini yang datang sebelum ayat 54 ini sebutan tentang satu sifat pun daripada sifat-sifat zat. Kalau kita baca daripada Wa da ashabul jannati ashabun nari ashabal jannah ni kita tak jumpa pun satu keterangan nak terangkan tentang bagaimana hakikat zat Allah. Tetapi kamu mendapati di dalamnya dalam ayat sebelum ini tahdi dan penetapan hubungan manusia dengan Tuhan mereka. Ayat sebelum ini adalah penetapan penjelasan apakah hubungan bashar dengan khalik mereka dan memahamkan mereka bahwasanya anna alaihim menjadi tanggungjawab mereka menyembah Allah mentaati Allah pada perkara yang Allah suruh mereka dan janganlah mereka melanggar perintah Allah sebab apa jangan langgar perintah Allah sebab apa jangan langgar perintah Allah sebabnya dialah Allah yang memberi nikmat kepada mereka dengan nikmat wujud barulah nampak kesinambungan ayat itu bila sampai ayat ya Allah duk tengok ya ni masa tangan ni Allah nak cerita dia ada tangan ni eh. Maksud ayat Yadullah fauqaidihim ni Cuba baca ayat sebelum selepas Apa roh ayat tersebut Untuk menyatakan bantuan Allah Kepada orang beriman Itu maghmun ayat Maka dikosongkan otak daripada itu Di, Oleh kerana dia punya puncanya Dalam otak ni ada blok Kalau orang blok otak Dia boleh jadi koma Koma kalau otak dia ada blok, ada ada darah blok kan. Dia boleh jadi apa? Bukan koma, jadi strok. Maka begitulah juga ada orang yang dia ni berlaku syalal, syalal ni strok. Strok dalam ilmu. Ada minda blok. Ha, ada minda blok maka berlaku strok dalam ilmu sehingga apa? Sehingga tak boleh dah keluar daripada apa yang membeku dan membejat di dalam Ah ha, di dalam akal fikiran mereka. Maka ambil nafas. Ha, lazimi insaf. Semoga Allah memberi taufik kepada kita semua insya-Allah. Wa ammal ayatu allati talat hadhihi al-ayata adapun ayat yang menyusuli ayat ini maksudnya ayat 56, 57, 58 ayat-ayat ini ayat yang menyusui ayat ini maka ayat ini, ini, membicarakan tentang isu yang sama membicarakan ayat yang sama faham jadi kalau ayat 57 hmm in إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها وادعوه خوفا وطمعا ان رحمه الله قريب من المحسنين وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون tadhakkarun ha, ayat ini pun sama juga ayat ini pun sama menceritakan benda yang sama ila akhiril ayati allati man yafhamuha ya'lamu annaha la alaqata laha bi sifatin zatiyatin lillahi ta'ala bal hiya tuwaddihu lin nasi madha fadlillahi 'alaihim bihaitsu yajibu 'alaihim ta'atuhu wa ibadatuhu Sampai akhir ayat Bagi orang yang faham ayat ini Dia meyakini Dia yakin Dia tahu secara yakin Bahawasanya tiada hubungan Ayat ini nak ceritakan tentang sifat zat bagi Allah Tetapi ayat ini menjelaskan Mada Sejauh mana Nampak? Mada sejauh mana kurniaan Allah kepada mereka Sekira-kira dengan memahami apa kurniaan Yang Allah beri kepada mereka Wajib mereka untuk mentaati Allah Dan beribadah kepada Allah Kita ada 15 minit Oh lama juga ni Sejam setengah Kita ada lagi 15 minit insyaAllah والذي نريد قوله هنا ان اصل وضع او اعتبار هذه الايه من ايات الصفات اي من الايات التي تتحدث Okey. Tengok ni, tengok susunan ayat ni. Macam tak jelas susunan ayat ni. Cuba tengok. sekarang ni Syekh akan masuk kepada kepada flow seterusnya. Ha, dalam dalam penjelasan. macam mana tu? Wallazi nuridu qawlahu huna. والذي نريد قوله هنا yang kami ingin katakan disini. ان اصل وضعي او اِعْتِبَارِ هذه الايه من ايات الصفه اي من الايات التي تتحدث عن الصفات الذاتيه لله تعالى غير المتعديه الى الخلق باثارها huwa atibarun fasid ah ha. ha, ini macam mana nak terjemah ni ha. hmm. itu semua akan ada cerita soalan tu soalan kenapa begitu begini panjang lagi bau muka surat 5 ada 10 muka surat lagi Okey, Walladhi nuridu qawlahu huna Yang kami ingin nyatakan kat sini Yang ingin kami nyatakan di sini apa dia? Inna aslah Ini cara terjemahan dia sebab kena tengok khabar dia Di ha. Risalah ni dia macam ayat percakapan yang ditulis Zahirnya ha. zahirnya Abdul Aziz Muas, huat tibarun fasid khobar inna. Ya, memang dia khobar inna, Ha, dia dia punya ada huwa kat situ. Jadi kita terjemah macam ni. Yang kita ingin nyatakan di sini. Ah, ha, yang ingin kita katakan di sini bahawasanya mengatakan ha, dia macam ada takbir begitu. Yang kami ingin tegaskan di sini Bahawasanya mengatakan bahawasanya ha, dia Soalannya ada kat situ Baru nampak dia punya keseragaman ayat tu Yang kami ingin nyatakan dan sebut di sini Bahawasanya Mengatakan bahawasanya asal Asal wadah ha, Asal wadah Asal wadah ni apa? Asal susunan Dia kena ada takdir... Sesungguhnya mengatakan bahawasanya... Asal wabak... Ataupun asal mengambil iktibar... Daripada ayat ini ialah ayat sifat... Maksudnya... Orang yang mengatakan... Ha? Mengatakan bahawasanya... Konteks ayat ini adalah konteks ayat sifat... Ha. Mengatakan... Konteks ayat ini adalah ayat sifat. Apa maksud ayat sifat? Tafsir lagi. Ay minal ayatil lati tatahaddasu anis sifatiz lillah. Maksudnya mengatakan bahawasanya konteks ayat ini, iktibar ayat ini adalah ayat sifat. Apa maksud ayat sifat? Ayat yang berbicara tentang sifat zat bagi Allah yang sifat zat ini tidak muta'addi kesannya kepada makhluk sebab yang mutaaddi kesannya kepada makhluk sifat af'al bukan sifat zat af'al yang mutaaddi bukan zat maka apa dia huwa i'tibarun fasid wa bitali famani' faham tak ha itu sebabnya kita kata kena ada takdir macam tu jadi mengatakan bahawasanya konteks ayat ini adalah ayat sifat. Mengatakan begitu ni. Maka dia adalah iktibar yang fasik. Memahami konteks yang salah. Ayat ini bukan nak terang tentang zat Allah. Tengok macam mana Syekh nak relitkan. Allah kan nak ajak makhluknya untuk rasa besar azamah dan sudah tentulah pada perkara-perkara yang manusia nampak kesannya pada diri dia maka kesan-kesan yang sampai kepada makhluk daripada zat Allah adalah daripada af'alullah bukan zatullah sebab itu diterangkan berkali-kali yang memberi faedah kepada manusia apabila berfikir tentang penciptaan Allah Penciptaan Allah adalah kesan daripada af'alullah. Jangan kamu fikir tentang zat Allah. Kalau kamu fikir tentang zat Allah, maka kamu tak akan dapat fikir. Ha, masih lagi konsisten. Wabitali. tali. Seterusnya, itu satu. Iktibar tu adalah iktibar yang fasid. Mengambil iktibar seperti itu adalah mengambil iktibar yang salah. Maknanya, kita salah konteks ayat. Kan bila kita nak baca satu ayat, kena fahami ayat dalam konteks sebenar. Barulah faham tu betul dan menyeluruh. Tu satu. Wabit tali dan seterusnya. Apa? Fama ni'tabaraha kathalika. Orang yang mana dia iktibar. Dia memahami konteks seperti itu. Ah Dia faham konteks ayat ini seperti itu. Seperti itu maksudnya dia adalah ayat sifat. Zatia Dia telah mengaku Bahawasanya dia tidak boleh memahami hakikat sifat Yang dia telah waham wujudnya Maka lazimlah daripadanya ke atas dirinya berkata Bahawasanya ayat ini adalah ayat mutasyabihat Yang dia wajib beriman dengannya Dan diam daripada berbicara tentangnya kalau kamu kata dia ayat sifat zatiyah Maka maknanya di situ kamu telah ikhtiraf... Ayat ini ayat mutasyabihat Kalau kamu telah ikhtiraf... ayat mutasyabihat Maka konsep ayat mutasyabihat Al-imanu biha Wasukutu anha ha, Jadi kita pun belak juga Apa yang syekh ingin bawa ni Ha, Syekh ingin kata, kalau kamu kata dia ayat sifat, maknanya kamu kata dia ayat mutasyabihan. Daripada segi penghujahan ni, dia bawa, kita bawa khasam ni. Kita bawa khasam. Kalau kamu kata dia ayat sifat, maka kamu kena kata dia ayat mutasyabihan. Okey lah. Kalau, kata, kalau kita tengok sekali imbas, okey lah. Kalau dia ayat mutasyabihan, apa masalahnya? Ha, sebenarnya syekh sebut ayat mutasyabihat tu dia nak bawa hujah lain pula. Ah. Ha, syekh nak bawa hujah lain. Kena ingat, ha, Ibn Taimiyah menafikan ayat-ayat sifat ni ayat mutasyabihat. Faham? Beliau tak kata ayat mutasyabihat. Ah, ha, semua semua ayat sifat. Syekh Said Foda nanti kita kalau kita baca keterangan ni, Syekh Said Foda mengatakan ayat summa stawa al arsh bukan ayat mutasyabihat bukan dia adalah ayat yang jelas untuk ayat ni summa stawa al baca ke depan nanti jadi kalau kamu kata dia adalah sifat zat maka kamu kena iktiraf dia adalah ayat mutasyabihat dan kalau kamu kata dia ayat mutasyabihat konsepnya beriman dan diam tapi kamu tak diam pula tafsir pula وهذا الاعتبار اي القول بانها المتشابهات ناتج اصلا عن اعتباره عن اعتبارها تتكلم عن صفات ذاتيه لله وفعل لا يتعدى الى خلقه بل يلتزم ذاته تعالى ولما لم يستطع فهم حقيقه وصفه الذي اخترعه بل كيفيه هذا الفعل الذي زعمه ادعى هذه من المتشابهات كما قلنا والحق الذي لا شك فيه من المحكمات التي لا يضطرب المسلم العاقل في فهم المراد منها ini yang syekh ingin bawa tu dia bawa tu dia orang berhujah ni dia kena tahu dia yang bawa lawan dia jangan biar lawan dia manipulasi dia Uh, jadi Syekh bukan nak berdebat tapi nak bawa ni atas dasar apa nasihat kita bercakap tu atas dasar nasihat nak bawa pelahan-lahan yang tak faham tu yang ada minda blok tu kita kita cakap satu-satu supaya dia terima satu kemudian dia terima seterusnya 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 uh, jangan pergi serang je terus kita bercakap pun tak tak tersusun kita berhujah pun tidak berfakta Uh, kita sangka kita berhujah tapi sedangnya kan kita sedang memaki jadi tak sampailah maksud. Kalau betul kita menggunakan wajadilhum billati hi maka kena gunalah kaedahnya uh, bukan sekadar berdebat uh, orang yang berdebat yang yang ikhlas dia niat dia nak ubah uh, dia inginkan kebaikan uh, bukan dia ingin uh, kebanggaan sebagai menang dalam berdebat Ha, dia bercakap dia ingin bawa ha, seperti mana Nabi Musa. Nabi Musa ketika menunjukkan apa mukjizat tongkatnya. Niatnya apa? Niatnya adalah bagaimana ni orang orang yang di hadapan dia iaitu tukang-tukang sihir -tukang dapat hidayah. <tuh> Fa ulqiya as-saharatu sajidin. Ha. Fa Musa 'asahu fa idaha hiya su'banun mubin Nampak tak? Oleh kerana niat walaupun nampak macam menunjuk kan? Oh kamu rasa kamu kata kamu punya tali hebat jadi ular, meh aku nak tunjuk. Faham tak? Meh aku nak tunjuk, mari aku tunjukkan aku punya tonggal lagi hebat. Bukan Nabi Musa campak tongkat nak tunjukkan yang tongkat aku boleh boleh berubah menjadi ular sebenar. Kamu tali menjadi ular hanya pada akal, hanya pada sihir, hanya pukau saja. Tetapi yang ini memang benda jamit jadi benda hidup. Namun maksudnya adalah hidayah. Bukan nak tunjukkan persembahan magic. Ada orang dia berdebat ni dia nak tunjukkan persembahan bicara dia. Tengok aku punya uh, laras bicara, hujah yang mantap, hujah yang mendalam, ingatan yang hebat. Bergantung pada niat, kan? Benda tu niat. Mungkin dua orang yang sama bawa hujah, dua orang yang sama menggunakan laras yang tinggi, tetapi niat berbeza ha, niat itulah sebenarnya memberi kesan tengok bila Nabi Musa campak Nabi Musa campak tak ada cakap apa pun terus apa berlaku pada ahli sihir fa ulqiyas saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun okey iktibar ini iaitu mengatakan bahawasanya bi annaha ha kembali kepada hazihil ayah ayat 54 iktibar ini iaitu mengatakan bahawasanya ayat ini ayat ini adalah daripada ayat mutasyabihat terhasil ataupun berpunca daripada mengatakan ayat ini adalah ayat apa ayat sifat mengatakan ayat ini adalah ayat mutasyabihat berpunca daripada mengatakan ayat ini adalah ayat sifat zat apa maksud sifat zat dia orang kata kenapa kita tak kata duduk tu afal kenapa kita tidak kata duduk tu afal jadi Syekh terangkan macam ni. Yang dimaksudkan ke af'al. Af'al yang kesannya makhluk dapat. Kalau orang tu dia duduk, dia berdiri, tak ada apa-apa, itu kan bukan perbuatan yang muta'addi. Itu memang betul sifat zat. Berdiri duduk ni dipanggil zat. Af'al yang dimaksudkan adalah perbuatan-perbuatan yang asar dia itu muta'addi kepada makhluk. Ha, itu maksud dia. Dia bukanlah perbuatan Yang menjangkaui faedahnya kepada makhluk Bahkan Dia adalah perbuatan yang berlazimi zat Dan dah, Apabila dia kata ayat ini ayat sifat Maka natijah daripadanya Ayat ini ayat mutasyabihat dan apabila dia tidak mampu memahami hakikat Ha, apabila apa apabila dia tak faham dia kata oh ini maknanya duduk okey satu duduk kemudian bila dia tak faham apakah hakikat sifat yang dia reka dia kata Allah ni ada sifat duduk dia yang reka dia yang kata istawa tu maknanya duduk dah dia kata istawa tu Dah dia kata istawa itu maknanya duduk Maka Tak fahamlah pula duduk macam mana Yang kamu pergi kata makna duduk tu siapa suruh Faham? Yang kamu kata Istawa tu makna duduk tu dah kenapa Kemudian bila kata makna duduk Dah jadi tak tahu pula nak kata duduk macam mana Ha, tersekat pula Cara dia kena buang tu. Iktikat eh, istawa tu makna duduk. Kemudian lepas tu selesai. Jadi oleh kerana istawa itu dimaknakan sebagai makna duduk. Yang mana sifat itu direka bukan sebenar. Haa. Maka dia dah jadi tak faham kaifiat. Ha, kata kalau macam tu tak tahu kaifiat lah pula. Macam mana kalau duduk tu duduk macam mana. Ha, maka cara dia ha, kita kita taslimlah kaifiat tu makna macam mana yang penting isbahkan duduk. Kaifiat tak payah. Ha, masalah juga. Maka dia mendakwa ayat ini adalah ayat mutasyabihat. Wal haq ini ini stand Syekh Said Fudah wal haq yang sebenarnya. Yang tiada syak padanya. Annaha maksudnya annahazil ayat Ayat ini bukan ayat mutasyabihat tetapi ayat ini minal muhkamat. Di sisi saya Fuda, ayat ini 54 ni termasuk ayat-ayat muhkamat yang tiada berdolak-dalik dan tidak ragu-ragu seorang muslim yang berakal untuk memahami apakah yang dimaksudkan daripada ayat ini habis sudah 8.5 setengah yang seterusnya ni aa, ini ba betul baru betul baru-baru yang ya, pada muka surat 6 ini aa, pada muka surat ini barulah betul-betul nak terangkan tentang apakah pandangan ataupun apakah aliran a mujassimah ni aa, apakah aliran mujasimah dalam faham ayat ini. Ha itu pada muka surat 6. Apa yang mereka kata ha tentang istawa? Duduk tu pula bukan stak kata duduk tak Lebih lagi daripada tu. Kata bila duduk, bila duduk maka ada arah. Bila duduk pula ha Na'udzubillah bila zat Allah itu berjisim Macam bagaimana pula aras itu Aras itu lagi besar ke Zat Allah lagi besar Maka keluarlah kata lebih empat jari Aras tu lebih ke Zat tu yang lebih Kemudian Mereka Tak faham pula Haa Kemudian dia terbit lagi kata Nauzubillah Bila jisim itu besar Duduk pada arash Maka sudah tentu Arash akan rasa berat Arash akan rasa berat Kemudian Kita tanya pula bukankah ada ayat Quran Allah Ta'ala ada malaikat yang bawa arash Malaikat itu kan pikul arash Kalau malaikat itu pikul arash Maka dia pikul jadi maknanya malaikat tu kuat sampai boleh pikul zat Allah. Jadi macam mana pula kamu nak jawab? Panjang cerita dia. Jadi nampak tak akidah ini dia dia terpaksa orang itu mentakwilkan. Lepas itu dia terpaksa takwil, takwil, takwil pula. Asalnya nak lari daripada takwil tetapi sebenarnya nanti dia terjerumuh dalam takwil. Dia akan jadi merepek. Akidah makna duduk ini atas arasy ini dia akan dia akan terbit daripada satu uh, satu kebatilan terbit kebatilan kebatilan yang lain daripada satu kesesatan terbit kesesatan yang lain daripada satu tashbih dengan mentashbihkan julus bukan sekadar julus je dia akan apa dia akan datang tashbih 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 yang lain julus ah daripada juluslah bertitik tolak daripada duduk akan keluarkan makna jihah akan keluarkan makna mahdudiyah akan keluarkan makna siqal berat ha, akan keluar makna menyentuh akan keluar makna diangkat akan keluar makna memerlukan kepada arash itu yang ulama bersungguh-sungguh menafikan makna duduk dia punya isunya bukan duduk je bahkan daripada satu tasbih akan keluar akan menatijahkan tashbihat kasirah. Kan? Daripada satu batil, akan keluar batil yang banyak. Ha, oleh kerana itu, ha, kita faham dengan baik perkara ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala beli memberi taufik kepada kita ha, untuk menamatkan kitab ini, risalah ini yang ada bapa muka surat ni. 15 lebih kurang 4 lebih kurang lagi 9 begitulah kita akan dapat menyempurnakan kitab ini wallahu a'lamu bis wa ilayhil marji'u wal ma'ab a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad allahus samad Lam yalid wa yulad wa lam yakullahu kufuwan ahad kata Allah dialah Allah yang esa hanya Allah tempat bergantungan rujukan permohonan hajat setiap makhluk lam yalid tidak beranak ia wa yulad dan tidak diperanakkan akan dia wa lam yakullahu kufuwan dan tiada sesuatu pun yang setara dengannya wallahu a'lamu bis-shawab wa ilaihi al-marji'u wal ma'ab subhanallahi wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum warahmatullahi